Sí, welcome back. DC. Let's go. Operation is a go. Yeah, to di dos jangkau Nak rasa, nak rasa. Nak? Tak pakai AK lah, pakai AK pula. Alah! Saya baru nak cuba. Lorong. Fiski. Pakai ni. Kiss no, kiss. Benji? Okay. Tak ada lah, cuba sikit-sikit. Cuba. Mira. I'm reloading. Bagus. Alah, di. Dia dari tadi ikut saya. Ni budak master. Dia nak buat teks kat sini. Tu sesi tu. Dia pun tak stop lah. Mission accomplished. Babi. Nice shot. Yes. Oni oni. Oni. Kena. Nak cuba, nak cuba, nak cuba AK, nak cuba AK. Sikit lah. Malas. Ayam. Mau bagi cuba tak? Mission accomplished. Live. Tengok yang belakang tu. Bikin lari ya. Digin lah. Hihihi. Saya suka ikis penuh dia. Suka ikis penuh. Missing accomplished.
Medina right. Sana lah. Haha. Abi ya ni. Udah blok aku kelas sedikit. Aku nak kejar budak tu. Ti. Set. Set. Dekat ti. Dia dekat sofa. Bomb has been planted. Ini masuk. Ini masuk. Ini. Jangan lawan yang sakit eh. Ya. Bomb has been defused. Okay. Ambil point. Dia ada kucing. Mana? Ada ya. Mission accomplished. Tapi dia tak balik. Dia keluar dan tak balik. Tak balik. Tak balik. Dia keluar. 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 Tolong dia. Ya dia juga. Tolong dia. Kak sebab gitu. Oh, ya bisa teh. Kesal dah. Wei, ini kau apa? Banyak dah. Berkali ini dia. Kantong. Nombor ini kau orang tadi. Iya. Eh, bodoh ni. Eh, dekat kiri kau dia. Aku bilang kau tu. Mati. Kiri eh, kat van tu. Kiri. Kiri betul. Kiri betul. Si Marvelous. Belas kau ni. Tak aku korang juga kat eh. Kat mana? You not learn ni. Aku kat depan lagi ni, daripada kau. Suruh pergi dia beruntung. Asyik. A bomb has been planted. Tu datang kat Claymore juga. Boom. Eh, tak ada. Dia nampak Claymore. Kiri-kiri. Mission failed. Sudah ni shot dia tadi, Zell. Aku ni shot. Ni kau lembik. Ya, sudah lah. Tapi jangan. Headshot.
Mission accomplished. Nice shot. Thanks. Diato. Despacito. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the ni dekat ni dekat top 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 ada 3 top top 3 top. I'm reloading. A bomb has been planted. Oi. Ni scope dah habis. Ada. Tak ada nampak scope kan? Haja tak kan? Oh. Banyak saya. Selama ni you ayam. Gitu banyak. Ayam ayam tengok ayam. Mili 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 mili. Alamak.